Tajuk utama Buletin TV9 26 Jun, Sultan Selangor Zahir rasa amat duka cita dengan keputusan ahli-ahli Liga Bola Sepak Malaysia. Juga hasil risikan selama 6 bulan, Imigresen bongkar tipu hela pengemis warga asing. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah menzahirkan rasa kecewa dan amat duka cita dengan keputusan ahli-ahli Liga Bola Sepak Malaysia MFL serta ahli-ahli Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, khususnya Presiden Datuk Hamidin Mohamad Amin berhubung kes ketidakhadiran Selangor FC ke perlawanan Sumbangsih 10 Mei lalu. Baginda turut menyifatkan keputusan itu sebagai tidak bertanggungjawab, dibuat tanpa ihsan dan tidak berperikemanusiaan serta tidak mempamerkan keprihatinan terhadap kezaliman yang berlaku. Menerusi titah kenyataan, Baginda turut terkejut kerana Datuk Hamidin langsung tidak serius bersuara. Padahal menurut Baginda, Datuk Hamidin sebelum ini bekas Setiausaha Agung Persatuan Bola Sepak Selangor FAS dari tahun 1995 hingga 2013 dan berpengalaman dalam arena bola sepak Selangor serta penerima darjah kebesaran Datuk Sultan Sharafuddin Idris Shah daripada Baginda. Titah Sultan Sharafuddin pada 5 Mei lalu, satu kes jenayah serangan asid yang mengancam nyawa telah menimpa ikon bola sepak Selangor dan Malaysia Faisal Halim. Beberapa lagi insiden serangan terhadap pemain bola sepak profesional juga berlaku pada minggu yang sama. Disebabkan itu, Baginda telah pun memberi perkenan kepada pihak Selangor FC untuk menghantar permohonan penangguhan perlawanan Piala Sumbangsih kerana pemain Selangor FC masih dalam keadaan trauma dan ketakutan. Bagaimanapun, pihak MFL telah menolak permohonan penangguhan itu dan memberi kemenangan 3-0 serta kejuaraan Sumbangsih kepada pihak lawan. Baginda turut menzahirkan pandangan bahawa hukuman yang dijatuhkan iaitu denda RM100,000, bayaran pampasan kerugian ditanggung tuan rumah dan MFL, pemotongan 3 mata serta hukuman menjalankan perlawanan tanpa penonton adalah tidak masuk akal dan amat berlebihan memandangkan kemenangan sudah pun diberikan kepada pasukan lawan. Baginda telah terlibat dalam arena bola sepak tempatan sejak tahun 1968 semasa zaman FAS diterajui oleh Datuk Seri Harun Idris sehingga Baginda bersara pada tahun 1990 dan dalam tempoh itu, Baginda tidak pernah menyaksikan keadaan seperti sekarang. Tegas Sultan Sharafuddin, sukan yang sepatutnya menjadi platform perpaduan antara berbilang kaum dan rakyat kini telah dicemari dengan keganasan. Baginda juga pelik kerana MFL dan FAM tidak menunjukkan rasa simpati dan belas kasihan kepada pihak-pihak yang teraniaya dalam isu ini. Titah Baginda harus diingat apa yang berlaku ini bukan sahaja akan mencemar kredibiliti sukan bola sepak di negara ini, malah boleh membunuh semangat dan hal tuju pasukan Selangor FC. Sultan Sharafuddin yang kini berperanan sebagai penaung dalam FAS bertitah jika Baginda meneraju kepimpinan FAS dan Selangor FC, Baginda tidak teragak-agak untuk menarik keluar pasukan Selangor daripada Liga Super untuk tempoh masa tertentu. Sultan Sharafuddin turut mengingatkan MFL untuk membuat keputusan dengan berhati-hati. Titah Baginda, bola sepak adalah sukan yang digemari dan menyatupadukan rakyat Malaysia berteraskan semangat kesukanan yang tinggi. Selangor FC mengeluarkan kenyataan balas selepas dikenakan hukuman oleh Liga Bola Sepak Malaysia MFL kerana tidak hadir ke perlawanan Piala Sumbangsih bulan lalu. The Red Giants memaklumkan mahu meneliti dan mengkaji pilihan yang ada sebelum mengambil langkah seterusnya. Klub Bola Sepak Selangor hanya mengeluarkan kenyataan ringkas mengenai hukuman yang diputuskan Liga Bola Sepak Malaysia MFL kepada mereka berikutan tindakan tidak beraksi di perlawanan Sumbangsih yang juga perlawanan pertama Liga Super 10 Mei lalu. The Red Giants memaklumkan pihaknya sedang meneliti serta mengkaji saluran yang ada terlebih dahulu untuk menentukan langkah berikutnya. Dalam masa sama, Selangor FC sekali lagi menjelaskan tindakan kontroversi lalu diambil susulan penolakan permohonan penangguhan selepas kes jenayah serangan asid pemainnya dan beberapa insiden lain melibatkan pemain tanah air. MFL semalam mengenakan hukuman berat kepada Selangor FC iaitu denda RM100,000, bayaran pampasan kerugian kepada tuan rumah iaitu Johor Darul Takzim JDT, pemotongan 3 mata dan bermain tanpa penyokong.
4 hukuman yang ditetapkan Liga Bola Sepak Malaysia MFL ke atas Selangor FC terus menimbulkan kekecauan dalam kalangan peminat bola sepak tempatan. Bagi meredakan kekecauan ini, Ketua Pegawai Eksekutif MFL, Datuk Stuart Ramalingam menjelaskan Selangor FC sebenarnya masih boleh mengemukakan rayuan dalam tempoh 4 hari dari tarikh keputusan hukuman dikeluarkan. Prosesnya, Pasukan Selangor ada 3 atau 4 hari untuk mengemukakan surat rayuan dan selepas itu badan akan go through the relevant documents dan akan bersidang selepas itu. Mungkin dalam 2, 3, 4 minggu, I think at the latest it should be completed. Kalau Selangor keluarkan surat rayuan. Daripada 4 rayuan tersebut, badan rayuan akan teliti proses keputusan dibuat dan jikalau daripada 4 perkara tersebut perlu ke 1 atau 2 perkara dipertimbangkan semula, boleh diambil daripada badan rayuan. Jikalau hendak keluar daripada proses perundangan lokal, perlu juga melalui proses tersebut. So proses ahli lembaga pengarah dah is already complete. Sekarang the next process is proses rayuan. Selepas proses rayuan tu terpulang pada Selangor juga. Sementara itu, Ahli Jawatankuasa Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Datuk Seri Syahrir Mokhtar telah meletakkan jawatan daripada Badan Induk Bola Sepak itu serta-merta. Peletakan jawatan Syahrir itu dipercayai ada kaitan dengan hukuman melampau yang dikenakan Liga Bola Sepak Malaysia MFL kepada Selangor FC selepas tidak hadir perlawanan Piala Sumbasih menentang Johor Darul Takzim JDT di Stadium Sultan Ibrahim di Iskandar Puteri, Johor bulan lalu. Saya dah meletakkan jawatan hari ini. Surat saya dah sampaikan kepada Datuk Presiden dan juga Sri Agung FAM tengah hari tadi. Satu lagi, mungkin orang tertanya kenapa saya letak jawatan. Saya rasa dengan kemelut bola sepak yang berlaku sekarang ni, saya rasa jalan terbaik adalah untuk saya mundur dirilah dulu daripada FAM supaya saya lebih fokus kepada Football Association of Selangor, FAS dan juga Selangor FC buat masa dan ketika ini. Bayi dan kanak-kanak berusia antara 10 bulan hingga 6 tahun diberi minum ubat batuk kemudian dibawa keluar mengemis. Tipu hela itu digunakan pengemis warga asing di ibu negara untuk meraih simpati orang ramai. Kegiatan mereka diketahui selepas Jabatan Imigresen melancarkan operasi ke atas sebuah premis perniagaan malam semalam. Serbuan dilakukan di sebuah rumah kedai dan menemukan beberapa botol ubat batuk di kediaman yang disewa warga asing terbabit. Bangunan ini turut dijadikan tempat tinggal warga asing disyaki dari Pakistan, Indonesia dan India dengan kadar sewa RM800 sebulan. Satu bilik kecil dipercayai didiami 8 individu termasuk beberapa kanak-kanak. Warga asing terbabit aktif mengemis di sekitar Jalan Chowkit, Jalan Masjid India dan Jalan Sentul. Serbuan juga membongkar sindiket pemalsuan dokumen pasport yang berselindung di sebalik perniagaan kedai dobi, alat telekomunikasi dan kedai gunting rambut. Ketika serbuan, puluhan pasport dipercayai memiliki cop palsu ditemui. Pengarah Imigresen Kuala Lumpur Wan Muhammad Saupi Wan Yusof berkata, serbuan dilancarkan berdasarkan hasil risikan selama 6 bulan. 79 warga asing dan seorang lelaki warga tempatan berusia 10 bulan hingga 59 tahun ditahan. 77 daripadanya warga Pakistan dan masing-masing seorang wanita warga Indonesia serta India. Seramai 20,207 warga asing yang tidak mempunyai dokumen sah telah dihantar pulang ke negara asal masing-masing antara Januari hingga Jun tahun ini. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, penghantaran pulang itu dilakukan selepas Jabatan Imigresen melancarkan 7,975 operasi dan memeriksa 76,477 warga asing. Yang ini kita bawa ke depo imigresen, kita hubungi kedutaan, kita minta dia keluarkan travel document dan kita hantar balik. Datuk Seri Saifuddin menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Pasir Putih Datuk Nik Muhammad Zawawi Saleh yang meminta Kementerian Dalam Negeri menyatakan jaminan pelaksanaan pelan liberalisasi visa PLV tidak menggugat keselamatan rakyat dan negara. Menurut Datuk Seri Saifuddin lagi, operasi membabitkan 76,477 warga asing dilakukan ke atas 224 kawasan hotspot yang diduduki warga asing di seluruh negara.
Polis menembak mati 2 lelaki dipercayai penjenayah dalam insiden berbalas tembakan di Sungai Lokan dekat Batu Wers, Pulau Pinang awal pagi tadi. Dalam kejadian jam 2 pagi itu, 2 suspek lelaki tempatan berusia antara 40 hingga 60 tahun disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Menurut sumber, polis mengesan sebuah kereta dalam keadaan mencurigakan sebelum mengarahkan pemandunya memberhentikan kenderaan untuk pemeriksaan. Namun suspek dipercayai cuba meloloskan diri dengan memecut kenderaan sebelum melepaskan tembakan ke arah polis. Polis kemudiannya terpaksa melepaskan tembakan balas bagi mempertahankan diri. Kedua-dua suspek dipercayai mempunyai rekod lampau berkaitan kesalahan dadah dan jenayah. Turut ditemui senjata api dan peluru dalam kenderaan dinaiki suspek. Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk Hamzah Ahmad ketika dihubungi mengesahkan kejadian. Sementara itu, Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk Hamzah Ahmad dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Pulau Pinang siang tadi mengesahkan kedua-dua suspek yang ditembak mati itu masing-masing mempunyai 12 dan 13 rekod kesalahan lampau berkaitan dadah dan jenayah. Pasukan polis mengejar menyebabkan kenderaan yang dinaiki suspek terbabas. Ketika turun untuk diperiksa, suspek melepaskan beberapa das lagi tembakan dan bagi tujuan mempertahankan diri, pasukan polis telah membalas balik tembakan tersebut. Selepas keadaan reda, telah menjalankan pemeriksaan dan mendapati pemandu dan penumpang hadapan telah ditumpaskan. Polis turut merampas 176 biji peluru dan 2 pistol yang digunakan suspek dalam kejadian berbalas tembakan itu. Katanya lagi suspek yang masing-masing berusia 41 dan 51 tahun itu dipercayai dalam perancangan melakukan jenayah ketika diberhentikan polis untuk pemeriksaan. Kedua-duanya berasal dari Pulau Pinang dan polis kini masih menyiasat sama ada mereka menganggotai kongsi gelap atau sebagainya. Kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan dan Seksyen 8 Akta Senjata Api 1960. Sebuah kedai makan di Medan Selera, Jalan Tun Ali, Melaka diserbu Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN selepas didakwa mengenakan caj tambahan kepada pelanggan yang membuat bayaran menerusi kod QR. Malah pemilik premis didakwa memberi alasan caj tambahan itu dikenakan kerana kenaikan harga diesel. Pengarah KPDN Melaka, Norina Jaafar berkata pihaknya menyerbu premis ini pada jam 10 pagi tadi selepas menerima aduan daripada pelanggan sejam sebelumnya. Kalau kita makan harga tu jumlah makanan itu berjumlah RM10, dia akan kenakan satu charge 1% terhadap jumlah makanan tersebut. Maknanya in this case 10 sen. Tapi masalahnya charge 1% tu dikenakan setiap kali transaction dibuat oleh pengguna. So itu setelah kita mengadakan pengesahan, penyedia perkhidmatan tersebut mengesahkan bahawa tiada caj dikenakan terhadap perkhidmatan secara online yang dibuat oleh peniaga kepada pengguna. So basically ini adalah merupakan satu kesalahan. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas mengetuai pemeriksaan di premis berkenaan hari ini. Siasatan awal mendapati pemilik premis terbabit mengenakan caj berkenaan kepada pelanggan sejak awal tahun ini. Ia sekaligus mendapati alasan yang diberikan pemilik terbabit tidak berasas kerana kenaikan harga diesel diumumkan pada 1 Jun lalu. Premis ini turut dikenakan kompaun RM200 atas kesalahan gagal mempamerkan tanda harga. Kes rompakan kedai emas di Kajang dan Kelang Selatan dipercayai dilakukan 2 kumpulan penjenayah berbeza. Polis Selangor yakin dapat mengenal pasti identiti suspek kes rompakan membabitkan kerugian RM3.2 juta itu menerusi maklumat dan petunjuk yang ada. Tiada sebarang tangkapan buat masa ini dan kita masih menyiasat dan kita percaya boleh mengenal pasti mereka-mereka yang terlibat di masa yang terdekat ini. Beliau berkata demikian selepas majlis serah terima tugas Ketua Polis Kajang Baharu antara Senior Assistant Commissioner Muhammad Zaid Hassan dengan Assistant Commissioner Nazrun Abdul Yusof.
17 Jun lalu, 4 lelaki bertopeng dan bersenjata api dilaporkan merompak kedai emas di sebuah pusat beli belah di Kajang. 4 suspek dikesan memakai baju seakan pengawal keselamatan. Suspek dipercayai membawa 2 pucuk pistol dan selaras senapang ketika rompakan itu. Kembali bersua, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan reman 2 kaki tangan Jabatan Kerajaan termasuk seorang jurutera daerah yang dipercayai menerima rasuah RM700,000. Perintah reman 7 hari hingga 2 Julai itu dikeluarkan Magistrate Afifah Hazimah Wahab di Mahkamah Magistrate Ipoh. Suspek masing-masing berusia 49 dan 46 tahun itu ditahan susulan sitaan wang RM348,700 serta buku akaun amanah saham berbaki RM400,000 yang disita daripada jurutera daerah itu. Kedua-dua suspek ditahan sewaktu memberi keterangan di pejabat SPRM Perak di Meru Raya sekitar jam 7.45 malam semalam. Pengarah SPRM Perak Ahmad Sabri Mohamad ketika dihubungi mengesahkan penahanan kedua-dua suspek. Siasatan kes dibuat mengikut Seksyen 17(A) Akta SPRM 2009. Calon bebas Dewan Undangan Negeri Sikamat pada pilihan raya negeri yang lalu dan isterinya didakwa mengemuka maklumat palsu pada borang tuntutan bayaran hartanah. Tertuduh Muhammad Hafiz Baharudin 48 tahun dan Hazlin Suraya Halim 43 tahun mengaku tidak bersalah. Mereka sebagai pengarah syarikat didakwa melakukan pemalsuan kepada 6 borang dengan memasukkan penyataan palsu bagi tujuan menipu. Kesalahan dilakukan antara 17 September 2019 hingga 3 Julai 2020 di Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta Seremban. Jika terbukti bersalah, tertuduh boleh dihukum penjara maksimum 7 tahun dan denda. Hakim Mior Sulaiman Ahmad Tarmizi membenarkan masing-masing dijamin RM6,000. Sebutan semula kes pada 24 Julai ini. Rakyat di negara ini perlu sentiasa berwaspada sebelum memberi sebarang derma termasuk wang ringgit atas nama bantuan kemanusiaan. Ia bagi mengelakkan terperdaya oleh segelintir pihak tidak bertanggungjawab yang mengambil kesempatan mengutip derma di media sosial dengan menggunakan pempengaruh.
Trend mengutip derma menerusi media sosial oleh pempengaruh banyak dilihat berlaku di media sosial. Segelintir netizen turut dilihat mempersoalkan kaedah kutip derma dalam atas talian sama ada ia sahih atau sebaliknya. Justru Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar ketika ditemui Buletin TV9 menegaskan aktivis atau personaliti media sosial terutamanya diingatkan supaya tidak mengambil kesempatan daripada sifat pemurah masyarakat dengan cara memanipulasi kutipan derma. Kita kena hati-hati. Kita tak nak sifat dermawan kita, sifat kebaikan kita itu dimanipulasi oleh mana pihak. Jadi kita kena bijak dalam konteks tersebut. Kita kena pastikan di mana wang yang kita dermakan tadi itu. Sebelum ini, beberapa personaliti media sosial dikaitkan dengan dakwaan kononnya menyalahgunakan dana sumbangan orang ramai bagi tujuan peribadi. Katakan dia influencer, dalam masa yang sama saya nak kena ingat, saya bacakan ayat Al-Quran dulu. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Jangan sekali-kali kamu makan harta orang lain itu dengan cara yang batil. Jadi influencer tadi itu dia tidak boleh ambil peluang manipulasi dengan mengambil keuntungan daripada sifat dermawan rakyat Malaysia ini. Beliau mengingatkan hukuman dan azab Allah Subhanahu Wa Taala itu amat pedih bagi mereka yang mengambil harta orang lain. Sebelum ini, beberapa individu dikaitkan dengan isu berkenaan termasuk Farah Lee selain pasangan pempengaruh Alif Tega dan Aisyah Hijana. Bagaimanapun, individu-individu terbabit menafikan pembabitan mereka dengan mengemukakan bukti sambil menyifatkan tuduhan itu sebagai fitnah semata-mata. Anak anugerah Allah. Namun, pengabaian kanak-kanak kian membara. Melalui portal Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, antara pengabaian termasuklah dalam bentuk fizikal dan perubatan, pendidikan, psikologi atau emosi, tidak menyediakan pemakanan sihat serta tempat perlindungan. Pengabaian ini adalah layanan buruk diberikan oleh ibu bapa atau penjaga, sama ada dengan sengaja atau kecuaian luar biasa yang menyebabkan anak mengalami penderitaan yang boleh dielak. Ini adalah antara pengabaian kanak-kanak yang selalu dilaporkan berlaku di dalam negara. Pembuangan bayi, kanak-kanak ditinggalkan dalam kenderaan, membiarkan anak tidak memakai topi keledar ketika menaiki motosikal. Kanak-kanak juga boleh dianggap terabai melalui pertengkaran ibu bapa, penderaan dan cuai sehingga berlaku kematian. Mana-mana individu, ibu bapa atau penjaga yang didapati bersalah boleh dikenakan hukuman di bawah Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001. Sekiranya terbukti bersalah, mereka boleh dipenjara maksimum 20 tahun dan denda RM50,000 atau kedua-duanya. Sayangilah kanak-kanak kerana mereka mencorak masa depan negara. Pesanan ini dibawakan khas oleh Buletin TV9. Laporan cuaca. Sang suria dijangka menemani penduduk di kebanyakan negeri di semenanjung tanah air pada waktu pagi sebelum ribut petir sabung-menyabung pada sebelah petang. Manakala pada malamnya, cuaca diramal baik. Untuk mengetahui makluman ramalan cuaca esok, saksikan laporan yang disediakan.
Sampai di sini perkembangan cuaca. Kekal setia bersama kami. Menarik dalam segmen sukan sebentar lagi. 22 atlet negara sedia berentap di Sukan Olimpik Paris 2024. Menjelang Sukan Olimpik 2024 di Paris, kontingen negara kini dianggotai 22 orang atlet apabila pemain golf wanita Ashley Lau meraih slot automatik dengan melepasi had kelayakan ranking. Saingan Euro 2024 menyaksikan dua lagi pasukan. Bangkit. Ya. Salam. Hai bang. Okey. Okey, baik. Terima kasih Zarif dan Zaira. Sebenarnya walaupun saya belum menonton lagi keseluruhan filem Saka Perawan ini, tetapi bila dah tengok trailer tu memang ada seram lah. Tetapi disebabkan ianya disuntik dengan elemen komedi, jadi memang okey. Dah. Alright. Okay. Alright.
Allah ceritakan ada di kalangan orang-orang beriman itu orang yang telah pun membenarkan janji mereka dengan Allah, iaitulah waktu mereka memeluk Islam, mereka telah pun berjanji untuk bersama-sama dengan agama ini dalam keadaan senang ataupun susah, bersama-sama dengan Nabi SAW dalam keadaan senang ataupun susah. Maka kerana kejujuran mereka, sampaikan ada di kalangan mereka yang bukan takat bersama sampai ada yang terkorban. Allah kata, Allah jadikan keadaan sedemikian rupa untuk Allah memberikan balasan untuk orang-orang yang jujur dalam hidup mereka, terutamanya kepada Allah dan jujur kepada Rasul yang telah pun mereka berjanji tak kala mana mereka melafazkan lafaz syahadah. Dalam lafaz syahadah kita ada dua kan, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita berjanji bersetia untuk bersama-sama dengan Allah Tuhan yang satu, dan kita berjanji untuk bersetia dengan Nabi yang telah pun diutuskan oleh Allah kepada kita. Laporan sukan menjelang Sukan Olimpik 2024 di Paris, kontingen negara kini dianggotai 22 orang atlet apabila pemain golf wanita Ashley Lau meraih slot automatik dengan melepasi had kelayakan ranking. Berdasarkan ranking yang dikemas kini, pemain golf wanita Ashley Lau akhirnya sah menjadi atlet terbaru layak beraksi di Paris. Pemain berusia 23 tahun itu berada di kedudukan ke-50 daripada 60 pemain yang diperuntukkan tiket beraksi di lapangan League of National nanti. Penyertaan Ashley menjadikannya pemain kedua dari sukan golf menjejaki langkah Gavin Kyle Green yang bersaing acara lelaki. Pemain berasal dari Bintulu itu pernah meraih pingat gangsa berpasukan Sukan C 2017 selain turut membawa cabaran negara di Sukan C 2019 serta Sukan Asia 2018. Berpangkalan di luar negara dan menyertai sirkuit antarabangsa, Ashley baru saja menjuarai terbuka Victoria di Australia Februari lalu. Kontingen negara akan ke Sukan Olimpik 2024 dijadual 26 Julai hingga 11 Ogos ini berjumlah 22 orang atlet. Saingan Euro 2024 menyaksikan dua lagi pasukan mengesahkan tempat ke peringkat seterusnya. Austria cipta sensasi apabila menewaskan Belanda sekaligus muncul juara kumpulan D, manakala Perancis menghuni tangga kedua selepas seri 1-1 menentang Poland. Ribuan penyokong di Berlin disajikan dengan persembahan memukau di antara Austria dan Belanda dalam saingan kumpulan D. Austria mendalui seawal minit ke-6 menerusi gol sendiri pemain Belanda Daniel Malen dan keputusan 1-0 kekal sehingga tamat babak pertama. Permainan semakin rancak di babak kedua apabila Cody Gakpo menyamakan kedudukan sebelum Romano Schmidt kembali meletakkan Austria di depan. Memphis Depay berjaya menjaringkan gol kedua Belanda pada minit ke-75, namun Marcel Sabitzer muncul wira Austria. Jaringan Sabitzer memastikan kemenangan 3-2 berpihak kepada Austria sekaligus muncul juara kumpulan dan melangkah ke pusingan seterusnya. Sementara itu, dalam satu lagi aksi kumpulan D, Perancis turun berdepan Poland dengan misi mengutip 3 mata penuh. Segala seperti yang dirancang selepas sepakan penalti Kylian Mbappe memisahkan kedua-dua pasukan pada minit ke-56. Namun Poland yang diketuai Robert Lewandowski menyamakan kedudukan juga melalui sepakan penalti pada minit ke-79 meranapkan impian Perancis muncul juara kumpulan. Mengakhiri saingan peringkat kumpulan dengan 5 mata, Perancis mengiringi Austria ke pusingan seterusnya manakala Poland terpaksa pulang awal. Beralih ke saingan Copa America 2024, juara bertahan Argentina menjadi pasukan pertama layak ke pusingan seterusnya setelah mencatat 2 kemenangan berturut-turut selepas cemerlang membenam Kanada dalam perlawanan pembukaan. Giliran Chile pula tunduk kepada skuad Albiceleste dengan keputusan 1-0. Aksi di Stadium MetLife menyaksikan Argentina memulakan perlawanan dengan berhati-hati menentang Chile. Skuad kendalan Lionel Scaloni itu kemudian berjaya mengawal perlawanan namun tiada sebarang gol berjaya dihasilkan. Cubaan Julian Alvarez dan Nicolas Gonzalez gagal merobek gawang Chile manakala Alexis McAllister juga terlepas peluang menjarikan gol pembukaan. Selepas 88 minit perlawanan, Lautaro Martinez muncul wira Argentina apabila merembat masuk bola dari jarak dekat untuk mencetak gol kemenangan. Keputusan 1-0 itu menyaksikan Albiceleste gah di persada kumpulan A dengan 6 mata dan layak ke pusingan seterusnya sekaligus meneruskan misi mempertahankan kejuaraan Copa America. Sekian sahaja laporan sukan perkembangan antarabangsa selepas ini. Ahli keluarga terbunuh tidak rencat perjuangan Ismail Haniyah.
Okey. Laporan antarabangsa. Penentangan Hamas terhadap Israel tak berubah walaupun bunuh ahli keluarga saya. Itu ketegasan yang disuarakan Ketua Politik Hamas, Ismail Haniyeh, selepas serangan kejam Israel yang nyata menyasarkan rumah miliknya yang sekaligus merentap nyawa adik perempuannya. Serangan udara Israel yang mengorbankan 10 ahli keluarga terdekatnya tidak akan menghalang kumpulan pejuang itu dengan apa cara sekalipun dalam penentangan terhadap rejim Zionis. Haniyeh menegaskan pembunuhan ahli keluarga termasuk adik perempuannya, Zah Haniyeh, tidak mengubah penentangan Hamas terhadap tentera Israel. Katanya sekiranya musuh berpendapat menyasarkan keluarganya akan membuatkan perjuangan Hamas mengubah kedudukan dan mencecaskan kemarahan, mereka silap. Hamas dan Agensi Pertahanan Awam Gaza dalam satu kenyataan berkata, serangan berkenaan disasarkan ke rumah keluarga Haniyeh yang terletak di kamp pelarian Ashati di utara semenanjung Gaza yang didalangi Israel. Tegasnya lagi, tindakan itu menunjukkan Israel secara berterusan melanggar semua undang-undang antarabangsa dengan sengaja menyasarkan orang awam. Haniyeh yang mengetuai diplomasi Hamas mengendalikan Gaza sejak 2007 kehilangan ramai saudara mara dalam serangan udara Israel sejak 7 Oktober, termasuk 3 anak lelaki. Sementara itu, angka kematian rakyat Palestin akibat serangan berterusan pengganas Israel di semenanjung Gaza telah meningkat kepada 37,658 menurut pihak berkuasa kesihatan Gaza semalam. Dalam tempoh 24 jam sebelumnya, tentera pengganas Israel telah membunuh 32 rakyat Palestin serta mencederakan 139 yang lain. Ini menjadikan jumlah kecederaan meningkat kepada 86,237 orang sejak konflik Israel-Palestin tercetus pada awal Oktober tahun lalu. Lapor media Palestin, sejak awal pagi semalam, sekurang-kurangnya 51 orang terbunuh akibat serangan berterusan pengganas Israel di seluruh semenanjung Gaza. Pihak berkuasa kesihatan Hamas juga memberi amaran dalam satu kenyataan akhbar tentang kekurangan teruk bekalan ubat-ubatan serta bekalan perubatan yang diperlukan untuk meneruskan perkhidmatannya. Kenyataan itu turut menyeru institusi antarabangsa untuk segera campur tangan selain menyediakan ubat-ubatan dan bekalan perubatan yang diperlukan bagi menyelamatkan nyawa pesakit dan mangsa yang cedera. Dalam kenyataan berasingan, Hamas menuduh kerajaan negara haram Israel terus mencabar semua undang-undang antarabangsa apabila dengan sengaja menyasarkan serangan terhadap orang awam yang tidak berdosa dan melakukan pembunuhan beramai-ramai yang paling mengerikan di wilayah terpadat dunia itu. Hamas menganggap pentadbiran Amerika Syarikat turut bertanggungjawab terhadap pembunuhan beramai-ramai di Gaza apabila terus-menerus memberikan sokongan politik dan ketenteraannya kepada pengganas Israel bagi membolehkannya meneruskan misi penghapusan etnik serta melakukan kemusnahan harta benda penduduk Gaza.
Hong Kong naik 2 anak tangga kepada kedudukan kelima dalam ranking daya saing dunia WCR Institut Antarabangsa bagi pembangunan pengurusan IMD 2024. Ranking itu turut menyaksikan Hong Kong menduduki tempat teratas bagi kategori dagangan antarabangsa dan peraturan perniagaan. Setiausaha Kewangan Wilayah Pentadbiran Khas Hong Kong HKSAR Paul Chan Mopo berkata, ekonomi Hong Kong kekal stabil dan bertambah baik biarpun berdepan cabaran luaran. Bagi suku pertama tahun ini, ekonomi Hong Kong mencatat pertumbuhan sebanyak 2.7% dengan sektor ekspor menunjukkan prestasi cemerlang. Untuk rekod, ekspor barangan wilayah itu terus pulih pada suku pertama dengan peningkatan tahun ke tahun sebanyak 6.8%. Sektor perbelanjaan pula meningkat secara sederhana didorong oleh pertambahan berterusan bilangan pengunjung. Paul Chan menjelaskan bahawa selaku penghubung antara tanah besar dan dunia, Hong Kong memiliki kelebihan unik dalam usaha memperkasa dagangan dan pelaburan antarabangsa serta memacu kemampanan rantaian bekalan global. Moskow dan Ukraine masing-masing menukar 90 anggota tentera yang ditawan semalam dalam pertukaran tawanan terbaru antara kedua-dua negara. Kementerian Pertahanan Rusia berkata, anggotanya yang dibebaskan akan dihantar ke Moskow untuk rawatan dan pemulihan di institusi perubatan. Pembebasan anggota tentera Rusia dari tawanan itu adalah usaha pengantaraan kemanusiaan yang dilakukan oleh Emiria Arab Bersatu UAE. Seramai 5 penunjuk perasaan maut selepas ditembak mati oleh polis Kenya ketika melakukan protes menentang cadangan pengenalan cukai baharu di negara itu. Sejumlah 150 orang lagi cedera dalam pertempuran di ibu negara Nairobi yang bertukar kacau bilau apabila orang ramai merempuh sekatan polis sebelum menyerbu masuk parlimen dan membakar sebahagian daripada bangunan itu. Ahli parlimen semalam meluluskan rang Undang-Undang Kewangan 2024 yang bertujuan untuk menaikkan tambahan 2.67 bilion dolar Amerika dengan langkah seperti meningkatkan levy pembangunan kereta api dan yuran pengisytiharan import. Menurut Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB, rekod banjir yang mengorbankan lebih 170 orang manakala setengah juta yang lain kehilangan tempat tinggal di selatan Brazil adalah petanda amaran bahawa lebih banyak bencana akan berlaku di seluruh benua Amerika kerana perubahan iklim. Kira-kira 389,000 orang di negeri Rio Grande do Sul kekal berpindah dari rumah mereka kerana hujan lebat dan banjir yang menurut pegawai tempatan adalah bencana terburuk dalam sejarah wilayah itu. Para saintis berkata perubahan iklim berkemungkinan menyebabkan banjir lebih 2 kali berlaku. Maharaja dan Maharani Jepun disambut dengan pembarisan kehormatan yang penuh dengan istiadat ketenteraan ketika lawatan negara baginda berdua ke Britain bermula semalam. Raja Britain, Raja Charles III dan Permaisuri Camilla menyambut Maharaja Naruhito dan Maharani Masako di pembarisan pasukan askar berkuda dengan beberapa regimen tentera paling berprestij negara itu dipamerkan. Lawatan negara selama 3 hari ini diadakan di tengah-tengah pilihan raya umum. Semasa pemerintahan Ratu Elizabeth II selama 70 tahun, tiada lawatan negara diadakan pada masa yang sama dengan pilihan raya umum. Filem Saka Perawan arahan Ahmad Idham akan mula ditayangkan di Pawagam esok. Naskah bergenre komedi seram itu dibintangi oleh Azli Senario, Sofia Al-Barakbah dan Datuk Fauziah Nawi serta ramai lagi. Untuk perinciannya, kita bersama Ain Syafiqah Zaki. Assalamualaikum. Baik, terima kasih Zarif dan Zaira. Saya nak kongsi sedikitlah. Walaupun saya belum menonton lagi filem Saka Perawan ini, baru sahaja tonton trailer, tapi memang dah rasa seram sejuk itulah. Tetapi disebabkan ianya ada disuntik elemen komedi, tambah pula ianya dibarisi oleh pelawak legenda seperti Azli Senario. Jadi kalau kita tonton tu tak adalah rasa macam takut nak tidur malam kan. Okey, jadi untuk itu saya bersama Isha Riana dan Sofia Al-Barakbah. Jadi Isha, mungkin boleh kongsi kenapa orang ramai perlu tonton filem Saka Perawan ni? Okey, kenapa kena tonton Saka Perawan ni? Sebab dia adalah filem seram komedi gabungan pelakon lama, pelakon legend dan pelakon baru yang cute-cute ni. Dan juga cerita ni banyak pengajaran. Walaupun kita zaman moden sekarang ni, tapi masih lagi ada ramai yang menggunakan ilmu hitam. So macam-macam lagi pengajaran dalam cerita tu. Kena tengok.
Alright, okey. Terima kasih Syah. Okey, dan di sebelah kiri saya ini ada Sofia Al-Barabah dan katanya membawa watak sebagai macam adik-beradik kan, Isha dan juga Sofia. Jadi mungkin Sofia boleh kongsi apa harapan Sofia untuk karya ini? Okay, harapan Sofia is first of all alhamdulillah sebab time premier ramai yang bagi feedback yang best, feedback yang positif. So Sofia harap filem ni akan dapat memberikan pengajaran kepada korang semua yang tengok and korang akan enjoy sebab it's a very family friendly movie, it's a feel good movie, so sangat best. Ada horror dia, ada kelakar dia, and Sofia harap sangat movie ni akan dapat tempat di hati penonton. So jangan lupa 27 Jun esok korang ramai-ramai ajak kawan-kawan korang, family korang tonton filem Saka Perawan. Okey, baik. Dengar tu pesanan daripada Sofia. Jangan lupa ajak ramai-ramai untuk tonton filem tempatan kita. Kalau bukan kita nak sokong industri tempatan kita, siapa lagi kan? Okey, baik. Kita kembali ke Seri Pentas bersama Zarif dan Zaira. Baik, terus ikuti kami di aplikasi X, Facebook, TikTok dan YouTube Bulletin TV9 bagi mengetahui perkembangan terkini. Terima kasih kerana kekal dalam Buletin Waktu Perdana Terawal. Lagi informasi, saksikan siaran Buletin Utama tepat jam 8 malam ini di TV3. Menutup Buletin TV9 malam ini, kami sajikan kepada anda keindahan di kawasan Tanah Tinggi dan sekitar Mongolia. Saya Zari Zafri Aziz Deisa. Dan saya Zaira Sri Zakaria. Bertemu lagi esok jam 7 malam. Assalamualaikum dan salam hormat.